Sequel filem Independence Day kini mendapat tarikh tayangannya. Independence 2 akan menjengah pawagam pada 3 Julai 2015. Sambungan filem tahun 1999 ini mengikuti kesinambungan usaha menentang penjajahan makhluk asing yang berlaku pada 4 Julai, Hari Kemerdekaan Amerika Syarikat. Roland Emmerich bertindak sebagai pengarah, namun sehingga kini masih tiada pelakon asal yang menyertai projek ini. Pelakon yang membintangi filem asal termasuk Will Smith, Jeff Goldblum, Bill Pullman dan Randy Quaid. Emmerich sebelum ini merancang untuk menghasilkan sequel dalam 2 bahagian, namun tidak mendapat persetujuan 20th Fox Century. Maka ia diteruskan dalam 1 filem saja. Emmerich merupakan penulis filem pertama bersama Dean Devlin.